dalam tempoh sebulan ni agresifly kita akan all out dalam tempoh sebulan ni tengok hasil dia macam mana Sementara itu, Pengarah Kanan Bahagian Taman Laut dan Pengurusan Sumber Jabatan Perikanan Muhammad Sufian Sulaiman berkata, pemantauan akan diteruskan di kawasan terlibat untuk memastikan projek berkenaan membuahkan hasil dia gazetkan, No tak zone se uh, sejauh dua batu nautika. Okey. So di kawasan dua batu nautika tidak ada tidak ada apa-apa yeah. uh, apa apa aktiviti aktiviti kelangkaan itu yang berkaitan kemuah uh, berkaitan dengan uh, apa ni pelancongan sajalah. Jadi uh, uh, bagi tukun-tukun tiruan kita ada spot-spot tertentulah dengan kajian-kajian yang dibuat oleh uh, kita punya penyelidik di mana kawasan yang sesuai dan tidak semua tempat yang boleh tukar tukar kan? gantung pada arus kawasan dan sebagainya Majlis Rangkaian Kesatuan Sekerja Antarabangsa Malaysia Uni MLC mencadangkan agar pencin pesara kerajaan di era 80-an dan 90-an yang berada di bawah paras kemiskinan dikaji semula. Dalam satu kenyataan, Presidennya Datuk Muhammad Syafi'i BP Mamal berkata rata-rata pekerja yang bersara dalam tempoh itu setelah beberapa badan kerajaan diswastakan menerima pencin bulanan yang rendah antara RM180 dan rm Ringgit. Mereka diklasifikasikan sebagai bekas pekerja kerajaan yang menerima pencin di bawah paras kemiskinan. Dalam masa sama, beliau menyambut baik langkah kerajaan menyimak semula pendapatan garis kemiskinan PGK nasional pada kadar RM2,208 sebulan bagi satu isi rumah pada 2019 berbanding RM980 sebulan pada 2016. Jelasnya golongan pesara terbabit juga telah menyumbang perkhidmatan terbaik kepada negara serta mendukung dasar penswastaan kerajaan pendapat ketika pendapat itu. Dunia MLC mewakili kesatuan syarikat berkaitan kerajaan. Beri kebebasan kepada pengguna untuk tambah nilai menerusi penggunaan teknologi pengenalan frekuensi radio RFID. Itu antara kelebihan ditawarkan selain 20% diskaun buat pengguna Jabatan Pulau Pinang yang menggunakan teknologi yang sama bermula 14 Julai ini. Ketua Kecemelang Pengurangan Operasi Plus Muhammad Yusof Abdul Aziz berkata tambah nilai boleh dibuat melalui kemudahan aplikasi e-dompet yang dipautkan ke akaun RFID. Beliau ketika dihubungi menjelaskan Plus sedang berusaha membangunkan kemudahan sistem bayaran tol tanpa tunai dalam mendepani pandemik COVID-19. Terdahulu Plus dalam satu kenyataan memaklumkan bermula 14 Julai pengguna yang menggunakan RFID akan menikmati diskaun tol 20% untuk kenderaan persendirian di Jawa tambatan Pulau Pinang ini dengan taranum lebih 30 penumpang sebuah bas ekspres berdepan detik cemas apabila bas berkenaan terbakar di Kampung Jeruk Jalan Serian Sri Aman malam tadi. Bas tersebut dalam perjalanan dari Mukah ke Kuching. Menurut laporan Pusat Gerakan Operasi Jabatan Bomba dan Penyelamat Sarawak, pihaknya menerima laporan berhubung insiden berkenaan pada pukul 8.18 malam. Semua penumpang dan pemandu berjaya keluar dari bas untuk menyelamatkan diri. Seramai enam anggota dengan sebuah jenis dan kenderaan perkhidmatan penyelamatan perawatan kecemasan EMRS dari Balai Bomba dan Penyelamat Serian digegaskan ke lokasi kejadian. Api berjaya dipadam sepenuhnya hampir tiga jam kemudian. Bas berkenaan terbakar 90%. Punca kebakaran dan anggaran kerugian masih dalam siasatan. Paparan itu tadi mengakhiri Berita Semasa 12 bersama saya, Fahazim. Dengan itu, salam hormat dan assalamualaikum. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين kepada Ustaz Tramizi ya berkongsi bacaan Al-Fatihah sebentar tadi mengingatkan kepada kita bahawa kita memohon hidayah daripada Allah Subhanahu Wa Taala dan salah satu hidayah yang penting dalam kehidupan kita ialah kita dapat makan makanan yang bagus baun, Ustaz. Baun, baun, ya. Nah, makanan yang bagus. Nanti kita bincang bagaimanakah intisari daripada halaman 26 ini akan memberi pencerahan bagi tuan-tuan yang lahir dalam agama Islam, kita dapat hidayah jenis makanan yang kita pilih itu okey tetapi lebih daripada itu ialah uh, ada sesuatu perkara yang kita ingin dalami. Mari kita tengok sinopsis bagi halaman 26 pada hari ini. Bermula daripada ayat 170 bagi hari ini iaitu apakah kandungan sinopsisnya penghalalan barang-barang yang baik ya dan sumber pengharaman benda-benda yang haram sehingga ayat 171. Diikuti dengan 172 dan 173, Allah menceritakan sekali lagi makanan yang halal dan yang haram ya secara lebih spesifik. Lebih spesifik contoh-contoh yang diberikan diikuti dengan 174 hingga 176, kaum ahli kitab menyembunyikan apa yang diturunkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi makanan dan juga Uh, interaksi bersama kitab ini adalah dua topik penting yang kita akan dalami pada hari ini. Kita ingin mulakan bacaan daripada ayat 170 sehingga ayat 173. Insya Allah di sini. Terima kasih banyak, sahaz. Uh... Tuan-tuan dan puan-puan, sahabat-sahabat Al-Quran semuanya, kita hari ini sudah uh, berada di muka surat 26, saya. 26. Hmm. 26, maksudnya sudah 26 muka surat lah. Betul. Kita belajar, kita tadabur, kita baca sama-sama. Ada yang baca bersama saat ini, ada yang tak sempat Ustaz baca malam tadi. Betul. Ada yang pagi tadi Ustaz, subuh tadi, subhanallah. Dengar balik ulangan. Dengar balik. Ya. Ada yang balik kerja semalam petang tengok, subhanallah. Maksudnya, ya. Ambillah peluang dan ruang yang Allah Taala kurniakan kepada kita untuk kita tidak terlepas walaupun satu ayat untuk kita baca faham dan juga Allah beri kekuatan betul. untuk kita amalkan dalam kehidupan sehari kita. Maksudnya kalau salah satu daripada checklist senarai yes, semak sah. yang penting kalau kita dah sampai muka surat 26, betul. kalau kita jumpa tuan-tuan perempuan -tuan, <coughs> di mana-mana nanti betul ya, uh, poin muka uh, uh. surat 23 cerita apa? Ah subhanallah uh, paling betul. Kurang boleh dah. Oh, Ustaz sebenarnya yeah. satu point betul Ustaz. ataupun adik-adik dekat sekolah, cikgu-cikgu yang mendidik kalau boleh muka uh, uh. surat 217 itu apa, apa? isinya? Uh. Kalau dapat dijawab secara terus itu maksudnya kita betul-betul berinteraksi dengan al-Quran dan kalau terlepas tak apa ada ulangan yang kita akan maklumkan dia saja ya? maksudnya sukuangkanya juga kalimah Ustaz kalimah 26 kalimah mungkin salah satulah yang ya. sadaqa ke betul. kan banyaklah Atang Kata yang kita dah Abang. baca ya, ha, kata betul. apa <laughs> okey baik insyaallah uh, sahabat-sahabat al-Quran semua jom kita mulakan bacaan kita untuk pengajian hari ini ayat yang ke 170 hingga ayat 173 saya. Ya, betul. <coughs> saya nak sambung lagi bacaan daripada surah Al-Fatihah tadi dengan uh, bacaan uh, Hijaz insya-Allah. Ha. Bisa, ha? Jom, sama-sama kita. Auzubillahi minasyaitanirrajim. Wa idza qila lahum ittabi'u ma للذي ينعق بما لا يسمع إلا دعاء ونداء صم بكم عمي فهم لا يعقلون يا ايها الذين امنوا كلوا من طيبات ما رزقناكم واشكروا لله واشكروا وما أهل به لغير الله فمن اضطر غير صدق الله العظيم Surah Al-Ma'idah ayat 170 hingga 173 ini mengingatkan kepada kita Ustaz ya bahawa sebenarnya dan apabila dikatakan kepada mereka ikutilah apa yang telah diturunkan oleh Allah mereka menjawab tidak kami hanya mengikuti apa yang kami peroleh daripada nenek moyang mereka ataupun kami nenek moyang kami padahal nenek moyang mereka tidak mengetahui apa-apa dan tidak mendapat petunjuk. Ah perkataan ini bercakap tentang kalau semalam Ustaz ya kita berbincang tentang in nama ya'murukum bisu'i wal fahsha syaitan meng jak kepada kemaksiatan dan juga kepada perkara-perkara keji hmm. ya maka apabila diajak pada mereka ikutlah kepada apa yang diwahyukan ya, so, ya. yang Allah turunkan apa jawab mereka hmm. kami ini bal bahkan kami ini ikut kepada uh, hmm. al faina alaihi aba ana ya hmm. ha. kami ikut pada nenek moyang kami ataupun yang dah biasa ataupun kalau zaman sekarang orang cakap pasal ramai orang dah buat begini hmm. saya buatlah Ah, ah contohnya saat ya. Dan ini bercakap tentang sosial uh, berkaitan dengan apa? Uh, fenomena sosial ya. Bila orang kata uh, kalau orang buat begini dah biasa, saya kena buatlah begini ya. Ini sebenarnya merujuk pasal jaranglah orang cakap pasal nenek moyang saya buat begini ya. Kecuali kalau orang uh, yang dah berumur 50 60-an tu yes, ah, dia akan cakap oh dulu ayah buat begini, ayah buat begini, nak menceritakan banyak makan garam ustaz. Oh, ya. Ha, tapi cabaran banyak makan garam apa ustaz? Darah tinggi. Darah tinggi. darah tinggi darah tinggi ya jadi bila dia tengok pada anak muda ya, tengok buat sesuatu perkara dia rasa dulu kita dah memang dah uh, buat a b c mm -mm. Uh, jangan ubah-ubah lagi dah ya dan ini adalah peringatan daripada Allah pasal apa pasal bila kita menggunakan uh, hujah aba uh, ana mm -mm. apa Allah cakap awalau kana abauhum la yaqiluna shay'an wa la yahtadun sebenarnya nenek moyang ataupun kalau kita cakap dah, dah biasa orang buat begini contohnya lah kan <Sessizuk> kalau bercakap tentang kalau nak mendidik anak mesti marah-marah contohnya dah dulu mak ayah saya <Sessizuk> buat begitu kan sebenarnya Allah nyatakan bapa-bapa mereka ataupun nenek moyang mereka itu la yaqiluna shay'a ah. mereka itu tidak memahami mereka buat itu dengan kekurangan yang ada jadi kita janganlah ikut sekali la yaqtiluna shay'a wala yahtadun mereka itu tidak berasaskan kepada hidayah daripada Allah Subhanahuwataala. Jadi ini adalah perkara penting ya saya bawakan kepada tuan-tuan kepada istilah tentang uh, orang yang meng, uh, apa nak buat ikut kebiasaan. Hmm. Ha, ini ini um, cabaran pasal apa? Pasal kalau di sekolah ustaz ya, hmm. kalau adik-adik yang bersekolah akan masuk sekolah balik nanti, uh, dia akan tengok pada keadaan sosial. Betul, kan? Betul. Kalau orang biasanya lelaki merokok. Ha, contohnya Contoh. kan. Kalau dah sampai tingkatan 4, 5 tak berani merokok, ini apa ni Lembik contohnya. Lembik. Kalau kita ikut juga kebiasaan senior-senior, abah anak ini, ibu ayah, nenek moyang senior, orang terdahulu, bos dahulu, tim dahulu, ya. Maka kesannya ialah apa? Kita mungkin tidak berseraskan kepada akal yang sejahtera ya. dan juga wala yah, ya tadu tidak berdasarkan hidayah. Perumpamaan yang Allah berikan untuk perkara ini menarik pada ayat 171 dan perumpamaan bagi penyeru orang yang Kafir adalah seperti penggembala yang menjerit, Masalah. yang tidak mendengar selain daripada panggilan dan jeritan. Mereka tuli, bisu dan buta, maka mereka tidak memahami. Yes. Ha, jadi ini perumpamaan kepada orang-orang yang uh, tidak ikut kepada kepada hidayah daripada Allah SWT. Apakah perumpamaannya? Pasal dalam al-Quran ini, hmm. Ustaz ini dia ada tashbih, yes. dia ada tamthil. Betul, ya, ha, di sini tamthil, tamthil. Lah. misalan Misal. Allah bawakan satu senario untuk uh, keadaan, cerita untuk kita ambil cerita itu hmm. secara uh, nilainya. Yeah. Ha, tapi kalau tashbih itu kalau contoh Allah beritahu tentang seperti pokok, hmm. ha, kita tengok detail, butiran pada pokok ada akar, hmm. ada pohon, ada uh, pokok, ada daun, hmm. ada buah dan sebagainya. Buah apa, kan? Ha itu detail. Hmm. Ya, tapi kalau misal kita akan lihat kepada apakah yang sedang berlaku. Jadi apakah yang berlaku perumpamaan orang yang kufur itu yang tadi degil tadi itu tanah mengikut pada Wahyu. Khamtali ladi yang aku seperti seorang yang berteriak ha, macam penggembala dan bila dikaitkan dengan Nabi saw. Nabi sebagai kulukum raiin nabi dan juga orang-orang yang mengajak ke arah kebaikan dia panggil betul-betul mm -hmm. kepada siapa kepada bima la yasma'u illa du'a nidaa nah, kalau penggembala adalah kambing biri-birinya mm -hmm. ya jadi kambing biri-biri ini bila dia dengar jeritan daripada penggembala dia If... bukan faham pun yeah, betul. ya betul kan dia rasa macam itu adalah du'a a a wa nidaa dia tak dengar kecuali ini adalah panggilan yang lembut mm -hmm. du'a a a, ataupun panggilan yang nyaring yang kuatlah. Ha jadi dengan macam tu ya begitu aja ah. kan. Okey itulah biri-biri. Ya -biri. walaupun saya bukan biri-biri lah saat <laughs> kan, ni ya. Okey bagi tentuan sekian. Jadi apakah respon mereka perkara ini sumum bukmun umyun fahum la yaqilun. Mereka itu tuli, pekak ya. ya kemudian bisu dan juga umyun buta, buta. fahum la yaqilun perkara ini lebih kurang macam ayat di peringkat Betul. awal surah uh -huh. al-baqarah ya summum bukbun umyum fahum la yarjiun itu bagi manusia tapi kali ini Allah berbuat perumpamaan seperti orang kafir yang tidak menghargai Quran uh, dan bercakap tentang kita tidak mahu jadi begitu ustaz ya hmm. tuan-tuan yang berada di rumah satu ialah apabila kita tak merasakan al-Quran ini sebagai satu teriakan untuk menyelamatkan kita InsyaAllah. ya kita rasakan macam ala ini bising-bising saja <laughs> ya dan kesannya apa yang pertama pekak, yang kedua bisu, yang ketiga adalah buta. Asha. Apa jadi kepada satu biri-biri uh, okay. ya kalau dia pekak? Asha. Jadi bila bos dia pengembala kata e -er, dia tak dengar. <laughs> yeah. Dan bila dia terjatuh dia tak boleh nak menjerit. Ha, ha macam mana uh, a biri-biri menjerit ustaz? <laughs> tak ada pengalaman ya. Tak ada pengalaman kita kena pergi tengok nanti. <laughs> ya, ha, jadi uh, dan yang ketiganya ialah buta. Maksudnya dia tak nampak bahaya yang sedang yang sedang berlaku. Jadi la yaqilun mereka ini tidak mengerti sama seperti ayat pada 170. Ya. Maksudnya Allah nak ceritakan kalau kita tidak menghargai al-Quran betul-betul, kita akan menjadi orang yang yang tidak berakal, yang tidak mendapat memahami dengan cara yang yang sebenar. Jadi ini satu perumpamaan yang amat bahaya, ya pasal apa? Pasal mengambil enteng Betul. kepada hidayah daripada al-Quran. Sebabnya Allah. kalau kita ini mengambil berat pada al-Quran ini, salah satu daripadanya kita jaga makan. Ha, ah oset ya. Jadi Ustaz mungkin boleh baca ayat 172 ya, untuk kita sama-sama beri perhatian pasal makan. Ya. Kerana itu penting. Silakan. Terima kasih banyak kepada uh, Ustaz dan juga tuan-tuan sahabat-sahabat kurang semua. Saya tertarik benar, benar dengan ayat 172 ini, Ustaz. Uh, wahai orang yang beriman makanlah daripada rezeki yang baik yang Allah Taala beri pada kita eh. Ya. Maksudnya halal dan juga baik. Sebab kalau macam saya sendiri Ustaz, uh, bila terlebih makan Ustaz habis. Ayat yang asalnya sampai nafas tak. saya sampai sampai tak sampai, tak Wah, sampai. itu sayalah bagi yang qari uh, yang membaca yeah. kan kalau katakan ibu-ibu di rumah yeah. kalau dia makan terlebih apa jadi makan terlebih mungkin uh, dia tak tak baca ya? tak Tidak, tak sempat tak ikut makrtkan ya kerana terlampau banyak makan Dan nak tidur kan okay, lah. jadi bagi pekerja bos-bos yang ada kita hmm. kena jaga makanan kita hmm. lihat ayat okay. 172 baik saya nak baca ulang saya lagi ayat 172 uh -huh. uh, saya nak cuba dengan uh, bacaan uh, menjawab dekat saya ya okey auzubillahi minasyaitonirrajim ya yeah. Allahul Azim. Seru Allahul Azim wahai orang-orang yang beriman makanlah daripada rezeki yang baik yang kami berikan kepadamu dan bersyukurlah kepada Allah jika kamu hanya menyembah kepada Apa kaitan ayat sebelumnya dengan selepasnya? Ayat sebelumnya bercakap tentang biri-biri ustaz yang jenis uh, ...tak dengar ni ya. dia buat apa saja Aha, ya kalau binatang kalau dalam surah al-a'raf itu bercakap tentang binatang itu ya. la yaqahu nabiha ya. ya dia mata apa semua tak digunakan Betul. dengan baik ya. jadi apakah ciri binatang uh, nanti selepas ini ada binatang yang memang dia main sondol segala perkara Allah. ya yang Allah kata ha. jangan makan binatang Betul. ini Betul. tapi nak cerita pada ayat 172 ini wahai orang-orang yang beriman makanlah daripada yang baik yang direzekikan dan bersyukur inkuntum iyahuta budun jika kamu betul-betul beribadah menghambakan diri kepada Allah apa kaitan makanan makanan yang Allah beritahu makan yang baik-baik kerana apa kerana kita menggunakan akal untuk pilih makanan yang baik insyaallah saatnya dan kita perlukan hidayah kalau kita tak dapat hidayah saatnya hari ini makan tengah hari tonton makan tengah, malam nanti mungkin tak makan oh. ayam oh. yang disembelih yang oh. dihidang oh. elok yeah. ya tapi mungkin tonton makan komodo. Ha oh. kan? oh, itu... Ya. Nampak e komodo punya. nak makan, Eish. nak nampak saja ular nak makan Betul katanya tak. apa istilahnya um, exotic exotic ah, oh, exotic. Jarang-jarang oh, tak, tak pernah makan. Saya nak cuba makan. Rare, Tapi, rare. rare. Okey. Jadi tuan, -tuan sekalian tanpa hidayah tanpa wow. akal yang sejahtera, kita mungkin sebat saja oh, sebat yeah, <laughs> ya kita makan saja apa saja betul ya yeah? jadi bila kita bercakap tentang aba ana pada ayat 170 yeah, uh, 70 Allah. Uh, ibu ayah nenek moyang kita memilih untuk agama Islam ya yeah? yes. kalau kita tengok balik di dalam alam Melayu ini mungkin dahulu agama berbeza mm -hmm. tetapi mereka memilih untuk Islam sebenarnya mereka berjuang agar kita sekarang ini tak adalah makan komodo <laughs> wah betul. Kan, ya kita tak jadi begitu malah kalau kata kita tak dapat hidayah hmm. mungkinnya kita rasa macam boleh kot okay. saya rasa uh, ni kan betul. ini adalah perkara yang perlu kita beri perhatian bila Allah menyatakan pada ayat 172 wahai orang beriman makan yang baik-baik washkuru lillah bersyukurlah kepada Allah ya dengan apa yang Allah rezekikan ya yang baik-baik ini in kuntum iyahu ta'budun ya bercakap tentang ta'budun ini ustaz ya yeah. uh, dia daripada perkataan abuda itu yeah. Uh, bukan sekadar uh, kita ini uh, sembahyang saja namanya ibadah, ya. Yes, yeah? Tetapi bila kita ini menyerah diri, menghambakan diri, ada juga orang sembahyang, mm -hmm. tapi dia jenis yang uh, sombong. Ah, nah, tidak tak budun, tidak menyembah mm. ataupun menyerah diri. Kalau terjemahan dalam amazing ini kamu menyembah. Mimimah, yeah. So orang rasa bahawa okey kalau saya sembahyang saya ini tak budon. Mm -hmm. Tapi dalam hati itu yeah. perlulah juga merendahkan diri pada Allah Subhanahu Wa Taala. Apa tandanya? pada ayat yang ke-173 itu Allah kata Allah haramkan kepada kamu mai tatawadama walahmul hinzir... iaitu bangkai, darah, daging babi dan daging haiwan yang disembelih dengan menyebut selain daripada Allah. Cuba Ustaz bayangkanlah ustaz ya. Kita dekat dalam di, di Malaysia ini kita dapat banyak makanan. Lepas ya. ni tuan-tuan mungkin boleh makan ayam, kambing, lembu sebagainya oh, kan? Oh, ya. Tapi di padang pasir ustaz. Ya. Padang pasir. Oh, oh. Binatang tak banyak, <laughs> ya. Jadi bila dapat a uh, haiwan bangkai, ya kalau kita tak boleh makan dah tak boleh makan dah mm -hmm. kurang yeah. lagi potensi untuk makan ya yeah. lah makanannya kurang mm -hmm. ya yeah. uh, bangkai tak boleh makan kemudian daripada haiwan ada darah tak boleh makan yeah, juga boleh yeah. Makan. Yeah. Uh, dan yang ketiga ni apa tak boleh makan kalau jumpa babi yeah. <laughs> kan tak boleh makan juga ya yeah. dan juga kalau katakan disembelih selain daripada nama Allah pun tak boleh makan Betul jadi uh, jumlah makanan yang boleh dimakan tu berkurang ya yeah. berkurang tetapi kalau kita menyerah diri kepada Allah Subhanahuwataala maka kesannya ialah tak apalah ya Allah kurang pun kuranglah pasal kami orang yang beriman sanggup kurangkan makanan. Ya, ha, itu adalah satu falsafah ataupun tadabur daripada ayat 173 bila kita bercakap tentang konteks konteks di di tanah Arab itu ya. ya. Jadi apabila kita bawa ke sini apa kaitannya ya. maksudnya kita bersedia untuk ya. dicatur oleh Allah ya, dalam bab makanan sehingga kan dalam ayat ini yeah. wama uhilla lighayrilllah faman ittu ra ya yeah. tetapi barang siapa yang terpaksa makan bukan kerana menginginkannya dan tidak melampau batas maka tiada dosa ya yeah. yeah. iaitu pertama bukan kerana barin barin ini melampau ustaz ya yeah. nak makan tu pasal dah tak ada makanan sangat yeah. saya nak makan uh, hinzir contohnya yeah. lah, ya yeah. perkataan dalam ayat yeah. ini yeah, jadi saya nak makan sampai uh, puas <laughs> mah, contohnya kan Allah cakap peraturannya jangan ...barin, melampau. Dan juga yang keduanya, jangan sampai uh, adin. Nah, adin ini melampau juga. Tetapi poinnya ialah... Uh, ...benci, adin ini ada kaitan dengan adawah, musuh. Membenci peraturan daripada Tuhan. Uh, ini cabaran bagi kita tuan-tuan yang beragama Islam mudah. Betul. Tapi yang baru masuk agama Islam dah biasa makan hinzir contohnya. Yeah. Sedap katanya betul. kan. Yeah. Tapi tak boleh. Ini... Cabaran. adalah cabaran ya dan Allah kata kalau kita dapat jaga makanan ha ya dapat jaga makanan perkataan kita hari ini apa makanan aa, ya. akala makanan mari kita sama-sama perhatikan iaitu ya, perkataan ini berulang sebanyak 109 kali ya dan dia disebut di dalam al-Quran akala maksudnya makan Allah mengakhirkan pada ayat 173 innallaha ghafurur rahim Ya Ustaz ya. Sesungguhnya Allah ini Maha Pengampun, Maha Penyayang. Apa kaitan dengan makan? Ha Ustaz Pasal Allah. tadi banyak mesti kita pasal makan, makan-makan. Ha, ha. Kalau tuan-tuan hari ini makan ayam, sebenarnya kalau ia halal tayyibah, itu adalah peluang untuk kita mendapat keampunan Allah Subhanahu Wa Taala. Kalau hari ini kita tak nak makan, apa Ustaz? Yeah. komodo, komodo. Yeah. kita tak nak pasal ini tak boleh makan ni kan tak? ini pun mainan pun ustaz yeah. okay? yeah. saya kalau yang komodo betul pun rasa eksotik <laughs> ni kan nak cuba tapi kerana tuan-tuan tidak yeah. mengambilnya Allah menawarkan apa Masya keampunan Allah. untuk kita Allah. Kita, Allah. Tak Masya tak? Allah. kita tak istighfar ustaz kita Allah. tak istighfar istighfar tuan dah Allah. buat hanya menolak itu pun dah menolak tak? sahaja kita ikut peraturan Allah kata Allah ampunkan dan Allah sayang kepada Masya tuan tuan Allah. kepada saya semua kerana apa kerana kita tak makan Komodo. Inilah pelajaran kita yeah. nak sambung lagi selepas ini kita berehat sebentar my Quran time baca faham amal. Ya. Tak Jagalah hati jangan kau kotori Jagalah hati lantera hidup ini. Dapatkan yang original. Subhanallah. Bertemu kembali kita dalam My Quran Time. Kenapa saya sebut hati tadi itu ada lagu satu lagu. Sah? Lagu pasal hati itu sebab... Boleh siapa itu hati... yang, yang yeah. asalnya, Ustaz? Yang asalnya, nak je, dapat yang original tu. Yang original tu kalau tak silap saya nyanyian daripada Opik. Opik. Uh, Opik boleh dengar atau boleh cari dekat YouTube. Nyanyian daripada Opik. Pasal hati kan. Hmm. Ha, jadi berkait sangat, Ustaz. Ha, topik kita pada hari ini. Ha, jangan kita nak main sebar je main sebar je makan dan jenis contohnya contoh kan exotic lah kononnya okay. okay. oh. oh, yeah. okay. okay. kan? biasa ya saya okay. ni okey kan maksudnya kita solat betul ibadat solat tapi makanan itu juga dia akan menentukan hal tuju ibadat kita halal. Yeah. yang halal yang haram betul. yang um, syabihat, semua oh. tu Kena jaga tuan-tuan dan puan-puan. So itu sahabat-sahabat Al Quran yang saya kasih sekalian, saya nak mengajaklah sahabat-sahabat semua untuk terus ulang kaji, mm -hmm. untuk terus belajar dengan kita bersama, dengan kita bergabung di platform rasmi kita boleh tengok dekat YouTube kita, YouTube kita My Quran Time Official dan juga boleh bergabung di FB kita Sahabat Al Quran My #QuranTime dan juga My, My #QuranTime dan juga boleh follow kita boleh ikut kita di Instagram iaitu My Quran Time Official boleh kat situ nak tanya soalan ke nak ajukan pandangan Betul. mungkin ada yang tak jelas terlepas Betul. dan sebagainya ya dan jangan lupa juga ustaz hmm. kan baru Betul. ni ada yang tengok video adik anak adik-adik kecil, ya? adik kecil saya nanti insyaallah adik tu nanti saya nak jumpa nanti insyaallah oh, insya nah, nak jumpa insya adik tu adik Adam kau lupa dah nama Adik apa, Hakim, Hakim Hakim Hakim. Adik, Hakim adik Hakim adik Hakim insyaallah nanti kita jumpa adik Hakim kita taranum berdua insyaallah hmm. subhanallah Ya. Jadi uh, apa nama ni berkenaan dengan uh, perkongsian tajwid kita tajwid hari uh, Tajwid yang kita nak sharekan pada hari ini uh, iaitulah menyambung kembali pengajian kita lima perkara yang perlu diketahui untuk membaca al-Quran dengan betul dan fasih juga dinamakan rukun tajwid kita telah belajar semalam memperbanyakkan latihan membaca al-Quran yang ketiga yang keempat mengambil bacaan antalaqi dengan guru yang mutqin yang berkaliber yang berkebolehan dan yang kelima memelihara perbezaan bacaan Huruf yang tafkhim dan tarqiq apabila tersusun menjadi satu kalimah. Maksudnya kita dapat mengenal pasti kalimah-kalimah yang mana tempat kita kena baca tebal ataupun nipis. Contohnya dalam satu-satu kalimah sah. Mm -hmm. Contoh kalimah kita katakan, kalau dalam ayat kita baca ini ayat yang ke katakan ayat yang ke satu tujuh tiga mm -hmm. ayat satu tujuh tiga, mungkin kita boleh ambil kalimah feminine turra ha, kat situ terkumpul huruf-huruf yang sifatnya tebal-tebal semua isti'la semua sa'at TURRO oh betul. kan jadi ada ba ada ta kan ada, dan ada ada sifat ra ra juga kat situ, di situ. Ha, kan kemudian boleh juga satu lagi selepas dia tu baghin baghin kan ataupun sebelum dia ghaira semua tu maknanya kita kena kena pasti, kena pasti. supaya kita tak baca nipis ghaira dalam Fatihah contohnya siratal ladzina an'am ta'alai em Allahu akbar kalau kita jadi makmum kita salah letih. Mak, letih letih betul, dengar betul. saya, saya pernah semayang dekat uh, imam Benda. macam tu. Oh, ah ustaz ada pengalaman Benda. kan. Jadi, baca tipis. Ghairi magdu Allahu akbar. Jadi tuan-tuan dan puan-puan contoh Betul. maksudnya kita kena kena pasti ustaz eh? Betul. sifat yang tebal, yang tipis, lebih-lebih lagi yang ber, ber, apa berada dalam satu kalimah sahaja. masya-Allah. Eh? Jadi sahabat-sahabat semua mudah-mudahan kita terus belajar dan kita praktikkan dalam bacaan kita insyaallah insyaallah jadi itu adalah panduan daripada ustaz tarmizi berkaitan tajwid ya untuk kita baca betul-betul perkataannya itu hurufnya itu betul, ustaz ya saya kadang macam ustaz bagi contoh ayat 173 tadi betul, tu, memang ustaz. mencabar juga tu betul ustaz kan <laughs> Wow, kan? tu ya? oh ada ba ada ya. jadi uh, dengan kita belajar pada hari ini harapnya yes, tuan-tuan muka surat 26 ni boleh baca dengan lancar yes, dan sure. kita nak teruskan yes, dengan ayat 174, 175, 176. Sila, betul, saya ustaz. Baik terima kasih ustaz. Sebelum saya baca ustaz, saya nak uh, Menyapa sekejap Sahabat-sahabat mm -hmm. kita ha, Di Facebook, Facebook ni ramai ni, Sekarang ni uh, Ramai Ustaz uh, Ramai Ustaz uh, Antaranya Kita nak sama-sama doakan Sahabat-sahabat uh, kita Ustaz Kita pun rasa terharu juga Betul. Ada I, uh, ada anak yang menunggu ayahnya dekat hospital Betul. tapi menyaksikan Quran time ada ibu contohnya puan Zaitun sedang menunggu anak keluar daripada OT operation theater <tuk> pun menunggu men sambil menyaksikan Quran time jadi puan Aizul di online ni pun dia yes, menyampaikan haa. minta doakan tuan-tuan sekalian doakan beliau Itulah, uh, committed bersama dengan My Quran Allah Time... Allah tapi uh, ada cabaran uh, ya. kesihatan ya yeah. yang menarik juga satu ni Ustaz puan Zainun uh -huh. uh, oleh kerana maknanya senantiasa bergabung dengan Quran time Uh, di okay. redha Kenapa? Yeah. Kerana uh, kami di Muar sekarang banjir masuk rumah sebab air pasang Sat. Oh, Tapi kami redha Ustaz. Akbar. Jadi mohon sahabat-sahabat uh, semua kita doakan sahabat-sahabat kita yang berada di Muar mm -hmm. dan di mana juga yang sedang diuji ataupun berada dalam apa juga musibah Allah Subhanahu taala permudahkan dan jadikan kita orang-orang yang sabar. Dan mendapat hidayah mendapat hidayah daripada InsyaAllah. Allah Taala. Nah, baik. baik. Jom kita sambung uh, bacaan kita saja. Ya. Ayat 174 hingga 176 hmm. masih lagi di muka surat 26. Jom kita sambung. Auzubillahi minasyaitonirrajim. Innalladzina yakhtumuna ma وَلَا يُزَكِّيهِمْ وَلَهُمْ عَذَابٌ أَلِيمٌ وان الذين اختلفوا في الكتاب لفي شقاق بعيد صدق الله العظيم Taraf Allahul Azim pada ayat 174 hingga 176 ini Ustaznya menyambung tentang masih lagi makanan Betul sebenarnya ya. biasanya orang cakap, oh kalau macam tu saya tak makan komodo kan. <laughs> ya. Jadi memang saya tak makan, saya ya. rasa saya dah selamat. Betul. Ya. Tetapi rupa-rupanya ya. bila kita sambung kalau kita rujuk semalam ya. ayat 168 itu Allah cakap halalan tayyiba ya. Maksudnya bila bercakap tentang uh, tayyib ini mestilah dia mencakupi kepada halal. Ya. Salah satu daripada cabaran makanan yang halal Ustaz. Ya disampaikan dalam ayat 174 ini adalah sesungguhnya orang-orang yang menyembunyikan apa yang telah diturunkan oleh Allah iaitu ya. kitab dan menjualnya dengan harga murah mereka hanya akan menelan api neraka ke dalam perut Masya mereka. Ideanya apa? Ahli kitab ataupun orang yang diberi kitab, ya kitab zaman dahulu Taurat hmm. dan zaman sekarang kita ambil pelajaran, kita dapat kitab. Ya. Apa maksud kitab? Kitab ini adalah ada sumber peraturan. Ya. Bila Allah guna perkataan Quran, sesuatu yang selalu dibaca. Bila Allah gunakan al-kitab, ada sesuatu yang tertulis peraturan. Jadi bila bila apa yang dibuat oleh orang dahulu menyembunyikan apa yang telah diturunkan daripada peraturan alkitab menukarkannya dengan Harga yang murah. Yes, ya, apa ceritanya rasuah. Oh, subhanallah. Ha, rasuah paling tinggi yang berlaku dalam sejarah adalah rasuah dalam agama. Allahumma. Apa maksudnya yes, ialah kalau katakan di ceramah-ceramah, -cerama. uh -huh. kalau katakan saya tak nak panggil lagi awak ceramah, uh -huh. saya tak nak bayar awak uh -huh. kecuali uh -huh. awak mesti cakap ikut apa oh, yang saya nak. subhanallah. Ini pernah berlaku pada zaman dahulu, ya, yes, pada zaman bani Israel, dan ia boleh berlaku sedang berlaku di dalam. Zaman ini, yes, ini peringatan untuk saya, saatnya, yes, pada, uh, Ustaz, pada ustaz-ustaz, ulama yang ada, bahawa jangan sampai disembunyikan peraturan yes, Alkitab tersebut. Yes, ha, dia bukan sekadar sembunyi Quran, Ustaz. Yes, dia sembunyi Quran, tak nak baca Quran. Bukan yes. sekadar itu. Tetapi bila dia tahu dah peraturan bahawa sebenarnya, contohlah dia yes. cakap, bahawa Arak itu haram, yes, contohnya. Jelas tapi kerana ada orang yang kata alah tolonglah luluskan sikit projek ni takkan tak boleh kot ya, kan tak ada orang tahu pun ha, ya. tak ada orang tahu pun luluskanlah ya jadi kita pun menyembunyikan oh. peraturan haram itu ya. ya kerana apa kerana oh ada tekanan kerana itu ini ya. sebenarnya Allah menyatakan bahawa apa yang dimakan oleh tokoh-tokoh ini adalah api neraka. Ya. Ketika dapat gajinya, dia mungkin okay. tak makan komodo, ya. Betul, ataupun dia tak makan hinzir. Dia betul. kata khinzir, uh -uh. komodo, tak nak ya. <laughs> Tetapi rupa-rupanya duit RM100 dalam wallet itu penuh dengan ya kalau dia jijik pada khinzir, uh -huh. dia kena jijik melihat kepada gaji-gaji yang masuk dalam akaun bank tersebut. Kerana apa? Kerana menyembunyikan ma anzalallahu minal kitab Masya Allah. Masya Allah. wa ishtaru nabihi thaman yang qalil. qalila masyaallah ni peringatan kepada saya kepada tuan-tuan ya bahawa jangan buat begini apa kata Allah wala yukallimuhumullahu yaumal qiyamah Allah. Allah tak nak cakap dengan orang begini Ustaz. Allah Rabbi. Allah tak nak cakap. Cuba bayangkanlah kalau saya dengan isteri saya kan 3 oh. hari ke 2 hari 3 jam balik rumah kalau tak bercakap pun kita rasa jangan <laughs> jangan, jangan, kan Ustaz ya. Ini Allah yang tidak mahu bercakap kerana apa? Maksud. Kerana jenayah yang dibuat dapat duit seratus ringgit, dua ratus ringgit nampak macam tak makan pun hinzir Maksud. ataupun beli komodo, Maksud. Maksud. tetapi rupa-rupanya menyembunyikan peraturan yang telah ditetapkan oleh Allah. Allah berkata: wala yuzakhihim, Allah tidak akan bersihkan, sucikan mereka. walahum mmaadhabun alim baginya adalah azab yang sengsara. Jadi sama. ini adalah jenayah besar rasuah agama. Tapi dalam masa yang sama, apa maksud uh, rasuah? Rasuah ini juga berkaitan dengan peraturan-peraturan. Uh, Contohnya lausannya, ada orang yang dia sepatutnya kalau uh, berato, uh -huh. ya, okey, nanti saya selesaikan urusan uh, tuan. Uh -huh. Saya sebagai penjawat jawat uh, penjawat uh -huh. kerajaan uh -huh. awam ya. Uh -huh. Tapi kalau bayar sikit bawah meja, kan, uh -huh. ya, saya bagi laju sikit. Oh. Ya. Bagi laju sikit. Sebenarnya peraturannya sila beratur. <laughs> ya. Dan tak payah bayar pun. Yeah. Tapi disebabkan apa? Uh, tolong bayar sikit saya. Uh -huh. Ya. Peraturan tu kita lah. Uh. Bagi tuan-tuan kalau ada kawan-kawan yang buat begitu ataupun ada pilihan untuk uh, potong queue, potong uh -huh. barisan untuk di, dengan bayaran tersebut, yeah. maka Allah menyatakan Allah tak nak bercakap dengan kita. Allah. Nauzubillah minzalihin. Ini peringatan yang penting lantaran apa? Kerana perkara ini bagi negara Islam, banyak negara umat Islam, Biasak. cabarannya ayat 174 Biasak. ini dia kata, ah ini Yahudi ya ni, Yahudi. <laughs> <laughs> kan? Rupa-rupanya kita kena ambil pelajaran, ulaikal ladhin yashtarawud dalalata bil huda wal adaba bil maghfirah fama asbarahum 'ala an-nar. Subhanallah. Ustaz, kalau boleh baca sekali ya, ayat Zat. 175 ini mengingatkan pada saya, ya pasal bukan ya, bukannya Zat. tak best Ustaz. Ya, best kalau katakan dapat potong queue oh, kan, dapat ha, projek. Oh, bukan ya. tak suka. Tetapi bila ini adalah peraturan, pernah berlaku orang-orang terdahulu ya. memainkan peraturan, zaman ini kita kena jaga betul-betul agar kita umat Islam, Zat. ya negara Islam ni orang tak lekehkan ya. kerana bayar saja ya. boleh potong queue dekat airport ya ataupun boleh dapatkan sesuatu hanya bayar bawah meja. Silakan ustaz ayat 175. Masya-Allah ustaz. Saya baca atas meja ni ustaz. Oh ya, sila jangan bawah meja ya. Okey, ayat 175 ustaz. betul ustaz ayat 175. Ya, eh? Okey baik. Auzubillahi minasyaitanirrajim. Ulaikal Sudan qalla hu l'adzim. Surga inilah peringatan daripada Allah, mereka itulah orang-orang yang membeli kesesatan dengan meninggalkan petunjuk dan membeli azab seksa neraka dengan meninggalkan keampunan Tuhan, maka sungguh menghairankan kesanggupan mereka menanggung siksa api neraka Masya itu. Allah. Dua perkara tu Ustaz ya? di situ ada ulaiikal ladzina ya. yashtarawut talala tabil huda. Mereka menukarkan kesesatan dengan hidayah. Ya. Ya? sepatutnya pada ayat yang ke-170, tuan-tuan tengok balik ayat 170 Allah cakap yah tadun ya. ya Allah nak cakap kalau kamu ni betul-betul ikut Quran ya. kamu dapat hidayah tapi rupa-rupanya orang yang menukarkan ya menukarkan hidayah dengan dengan kesesatan apa yang dibuat ialah dia rasuah Allah. ya rasuah dan akhirnya dia dapat makan dia dapat macam-macam harta kaya ha. rumah besar ya. tapi rupa-rupanya dia menukarkan hidayah Allah. dengan kesesatan ha. Allah. yang pertama dan yang keduanya dia menukar keampunan Allah dengan azab Masalah. ya pada hujung ayat 173 tadi kita dah tahu ya elakkan daripada hinzir daripada bangkai daripada yang diharamkan oleh Allah Ustaz. ya Betul, uh, kita dapat keampunan ya kita dapat keampunan tetapi bagi siapa yang dia kata dia tak beli hinzir pun hmm. dengan duit dia, hmm. dia dia tak beli bangkai kan tak ada saya beli bangkai ni ozaat takkan ya. belinya tetapi kerana dia beli dengan menggunakan duit rasuah sebentar ah. tadi Maaf. ya Maka kesannya apa? Dia sebenarnya menjemput ya Tuhan tolong beri azab kepada saya, Allah jangan Allah. ampunkan Masya saya. Ha jadi bila dia dah mempermain mainkan ini, Allah mainkan dia dengan perkataan apa? Fa asbarakum ala nar. Sabar betul dia atas neraka <laughs> ni eh. Okay. Hmm. Okay, lah dia. Macam tu. <laughs> Allah amat murka dengan perkataan ini yang memberi perhatian kepada tuan-tuan, okay. ya kalau kita bekerja, ada terlibat dengan mana-mana proses pun, kadang-kadang yeah. kita tak bekerja, kita yeah. nak pergi ambil servis di mana, -mana mana tempat tetapi kita bayar hmm. untuk potong hak-hak orang lain sebenarnya kita terlibat dengan aktiviti sabar betul dengan neraka. Ha ya ini peringatan daripada Allah zalika bi anna allaha nazzalal kitaba bil haqq. Ya Allah turunkan kitab ini dengan betul-betul al-haq kebenaran ada tujuan. Masya Allah. Ya wa innal ladhina ikhtalafu fil kitabi la fi shiqaqin ba'in yang suka bertelingkah ini yang suka melawan balik kepada peraturan daripada kitab ini dia akan mendapat perpecahan yang yang jauh ya dia akan jauh daripada Allah dan kita tidak mahu kita makan ayam halal mm -hmm. ya tetapi rupanya kita jugalah uh -huh. jadi orang yang suka bergaduh oh. lantaran makanan kita datang daripada sumber yang tidak halal dan kita tak nak jadi orang yang sokong yeah. ha, satu orang yang uh -huh. buat rasuah ya huh? tapi sokong uh -huh. sistem rasuah yang ada dalam negara dalam negeri organisasi tuan yang beramal dengan panduan halaman 26. Kita melihat pada resolusi kita, yang pertama kita berteraskan kepada ayat 170 ikut al-Quran dan sunnah ya bukan kepercayaan orang-orang terdahulu senior terdahulu pengurusan terdahulu kebiasaan yang terdahulu terdahulu dulu-dulu tak nak ya yang pertama yang kedua cari ilmu agar melaksanakan atau meninggalkan sesuatu itu adalah berdasarkan ilmu sebagaimana dalam ayat 171 ya bukan kerana ikut-ikutan ataupun tanpa ilmu yang yang benar dan yang ketiganya, sampaikan kebenaran biarpun ia memberi kesan kepada dunia kita. Ayat 174 yang kita belajar daripada Bani Israel, tokoh-tokoh agama memanipulasikan agama untuk manfaat mereka, memanipulasikan kuasa. Kita tidak mahu gunakan kuasa dan juga agama untuk rasuah tetapi kita sampaikan kebenaran di mana jua. Kita doakan yes, agar Allah izinkan kita kuat yes, atas perkataan ini. Sebelum doa Ustaz. Ya. Nasi apa yang Ustaz favourite sekali pasal makanan Ustaz? Nasi ya? Eh? Ya nasi. Oh, saya nasi dagang. Nasi dagang. Saya nasi, nasi... kerabu. Tak. Nasi, nasi dagang juga. Nasi dagang juga okay. subhanallah. Nasi dagang putih Terengganu. Nasi dagang Terengganu masya-Allah masya-Allah. Allah. akbar. <laughs> Masya <Allah. laughs> okay. Yang halalan thayyiban Ustaz. Halalan dan thayyiban ya. Itu yang penting. Auzubillahiminasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله الأمين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين يا الله يا تهن كمي, كمي مهم كفدم يا الله كرنيا كن كفدك من رزقي حلل جباي يا الله Ya Allah ya Tuhan kami kuatkan kami sebagai seorang ayah ketua keluarga untuk menjauhkan sumber rezeki kami sekeluarga daripada sumber-sumber yang haram dan juga ragu-ragu ya Allah Ya Allah, Ya Tuhan, kami memohon kepada-Mu, Ya Allah... ...jadikan kami ini orang-orang yang senantiasa bersyukur... ...di atas banyaknya ni'mat kurnianmu mu ...lantaran itu kami jauhkan diri kami... ...daripada makanan-makanan yang memudaratkan kami, Ya Allah... ...Mirahmatika, Ya Ar-Rahman, Rahimin... ...Ya Allah, Ya Tuhan, kami pertemukan kami semuanya di syurga-Mu, Ya Allah... ...Mirahmatika, Ya Ar-Rahman, Rahimin... وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وبارك وسلم والحمد لله رب العالمين تقبل الله Amin, Amin Ya Rabbal Alamin. Semoga Allah terima doa kita sebentar tadi. Kita perlu pada akhir zaman ini yes, dengan cabaran makanan pelbagai. Khususnya yes. dalam pelbagai sumber-sumber yang tidak halal kita. Doa Allah pelihara amin, kita. Ya Allah. Dan inilah mesej yang kita nak sebarkan kepada seluruh dunia. Salah satu platformnya adalah Wakaf yes. Untuk Ummah. Kita ingin menyampaikan mushaf Al-Quran. Yes. Bukan sekadar mushaf tetapi hidayahnya agar kita kembali kepada... ...makanan yang halal dan ta'ibah. Bukan sekadar bukan hinzir yes. tetapi kita menghapuskan rasuah di peringkat satu dunia ini tentunya ingin bersama di uh, jemput untuk menyumbang dalam akaun nombor akaun yang tertera sebentar tadi dan kita doakan kita terus istiqamah dalam hal ini usahanya ya? dan uh, bercakap tentang istiqamah ini uh, pada muka surat 26 ini mula banyak peraturan-peraturan Allah berikan jangan lupa tentang istilah kitab ya. itu maksudnya peraturan ya? ya peraturan sesuatu yang tertulis sebagai sumber peraturan jadi bersedia nanti halaman akan datang kita akan bertemu peraturan demi peraturan dan peraturan ini untuk orang apa ustaz orang yang ikut peraturan ke untuk orang yang degil ah. biasanya Orang, yang degil. orang degil lah orang degil ya yang ke mahkamah apa sebagainya itu. Betul. banyak je cerita untuk orang degil lah yang kena beritahu Betul. ya orang yang dah ikut tu alhamdulillah lah. Betul. tabarakallah Betul. kan Betul. jadi kita akan melihat nanti ada peraturan-peraturan untuk orang yang tekil. ya kita tidak mahu jadi seperti Bani Israel. Ya. Ulangan bagi Usaz. program kita hari ini Ustaz ya, jam jam 5 petang 5 petang 10 malam dan, dan 6 6 pagi. pagi uh, satu saya sangat-sangat tertariklah. Uh -huh. Dan terima kasihlah Ustaz buat ya. contoh tu sebab kadang kita ingat uh, makanan yang haram ni maksudnya daripada makanan yang macam itulah macam, macam dia, ya tapi sumber tu sebenarnya sumber. juga. Oh, semua. Terima kasih Ustaz. Terima, Ustaz. Kasi terima kasih banyak. Kita, Ustaz. Jadi kita uh, mengucapkan terima kasih kepada tontonan sekalian ya. dan mengikuti My Quran Time Usas. yang dibawakan oleh Mofas yeah. dan insyaallah kita bertemu lagi baca faham aman.